Itu pula. Dah lah awak tak sayang saya. Muka baby pun muka awak tak sayang lagi. Sayang? Awak sayang? Aduh, dah rasa saya pujuk awak lah. Sayang? Awak sayang? Cepatlah saya dengar lagu awak ni. Dia tidur. Kau tengok ni bangga dia tidur. Tak payahlah. Tak payahlah tidur kat bawah. La ilaha illallah. Dia tidur dia baring kat bawah katil. Sayang. Akulah kan. Sekejap, I'll be right back. Awak ni. Dia bangun dah. Shila Amzah semalam telah membuat live dengan karakternya sebagai rambutan di Mas Singa musim lalu. Shila telah membelanja penonton live TikToknya dengan lagu-lagu yang pernah dibawa oleh rambutan dalam Mas Singa. Saya tengah main in character ni. Yelah, saya. Saya tengok je awak live. Tak jawab saya tengok awak live. Jangan. Saya tak nak jawab. Kenapa awak buka saya? Tolong. 2,000 memandang. Hubungi talian Nur sekarang. Tom. Jangan kacau saya. Tolonglah lagu. Lamang macam tak boleh. Itu. Tak boleh. Dah lah. Awak tak sayang saya ke? Oh lah awak ni. Itu pula. Dah lah awak tak sayang saya. Muka baby pun muka awak tak sayang lagi. Suami Shila Amzah, Ubai, telah meminta beliau untuk menyanyikan lagu Cantonese tetapi ditolak oleh Shila. Kerana hal itu, Ubai telah merajuk dengan Shila. Telatah Ubai itu telah mencuit hati penonton dan penonton meminta Shila untuk memujuk Ubai terlebih dahulu. Shila akhirnya menyanyikan lagu yang dipinta Ubai demi memujuknya. Hello. Aduh, merajuk pula. Aduh, macam mana nak buat ni? Nantilah eh. Tanya konsep makan meletup. Ayah, dorang suruh saya merajuk balik. Sayang. Oh, sayang. Bapa anak dua nak merajuk, ada orang cakap. Ha? Sayang! Kita ambil telefon dia. Kita ambil telefon dia. Cakaplah, kesian baby. Orang cakap, tengok. Kesian kat adik. Boleh merajuk betul ni. Biarlah dia, eh. Lagu yang dia nak tadi. Lagu yang dia nak tu masalah dia. Ha? Lagu Cantonese tau. Ha? Lagu tu lagu Cantonese. Sayang, kalau saya nyanyi lagu awak, awak akan tak merajuk tak? Awak. Sayang. Ayang. Ish, tu merajuk lah. Nak kena nyanyi ke lagu dia ni? Nyanyilah. Geram. Dia memang macam itu. Okay. Kita tengok. Kita akan check sama ada dia masih merajuk ke tidak. Okay, kita check eh. Ayang. Oh, sayang. Saya nak buat perut saya nanti. Ayang. Sini. Sayang, sini. Ayang. Sampai tu katil dia. Ayah. Cepat
Padahal saya dah nyanyi lagu awak ni eh. Saya dah nyanyi lagu awak. Mana terima kasih? Ha? Sayang. Sayang. Aduh, penat lah eh. Semput saya. Muka dia. Kalau korang boleh tengok muka dengan dia peluk ni. Dengan dia peluk ni. Pregnancy bantal saya. Apa ini? Astaga, jangan buat isteri macam tu. Ha? Ayang. Hai, biasa dia ni. Okey, dah. Saya dah nyanyi. Tunjuk muka Ubai. Esok keluar Amzah. Ayang. Ayang. Oh, sayang. Ah, saya kuat tau. Saya kuat. Cepat. Ah. Saya... Apa? Saya kuat kan? Saya tarik awak. Awak tadi nak jatuh katil lah. Ya. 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 Cobalah, ayang. Oh, sedap ni bantal ni. Nanti tu beranak isteri tu, oi. Dia cakap. Suruh Ubai nyanyi? Kau dah habis fikir dah? Kata kau tu tak adalah. Dia main-main je lah. Dia seriously main-main. Kita memang suka macam ni. Sebab selalunya di waktu yang bukan live, saya yang banyak merajuk. Ha, jadi dia buat perangai ketika live sebab... Itulah dia. Aduh, semput saya macam ni. Dah berapa bulan? Berapa bulan lah? Sayang, berapa bulan dah sayang? Dia tidur. Korang tengok ni bangga dia tidur. Tak payahlah. Tak payahlah tidur kat bawah. La ilaha illallah. Dia tidur dia baring kat bawah katil. Apa macam mana nak buat eh macam ni? Ayang. Ayang, dia tendam-tendam tau awak ni. Tak habis lagi video. Korang tengoklah dia mencari merajuk. Sayang. Oh, sayang. Semua orang pandang ni. Ha, sayang. Ada semua. Ayang. Aduhlah. Apa benda ni? Ubai semut gigit garang. Dia orang cakap kat bawah ada kipas pula, ada lipas. Masalahnya saya... Para penonton memuji stamina nyanyian Shila. Walaupun berbadan dua, Shila tampak biasa sahaja menyanyikan lagu-lagu high pitch walaupun sambil duduk. Saya menarik. So, korang akan tengok, okey? Siapa yang tak tengok lagi? Sayang! Aku pula risau ni mamat ni. Sekejap eh. Ayang, awak bagi hati saya tak tenang lah. Sayang. Sayang. Ish, tak suka lah macam ni. Tak bantal lebih sikit. Sayang. Akulah kan. Sekejap, I'll be right back. Awak ni. Aku dah bangun dah. Saya sampai bangun tau. Saya tak tenang. Dia tengok live saya. Dia tengok live saya. Saya nak pergi mana? Saya tak nak kacau awak. Awak buatlah kerja awak. Habis tu? Saya nak mengajuk. Bye-bye. Okay, bye-bye. Yulah dah ni. Si mamat ni. Ayang! Sayang!
Yeesh. Jangan lupa like dan subscribe untuk dapatkan lebih info-info menarik dari Coffee Panas.